Cik Salah, apa kita nak buat hari ni? Nak masak. Hari kita nak masak Hershey's Original Supreme. Ni adalah brownies dan sedap sekali. Oh, ni resipi awak sendiri lah ya? Tak, saya beli daripada agensi. Ni semua $7, $7 je. $7, yes. Kawan. Satu gayung. Sama air. Okay, so ada dalam. Lepas tu. Kita pakai whisk. Kalau tak ada whisk eh? Tak ada. Kena pecahkan dulu masakan tu. Lepas tu awak goncang. Gaul. Saya tak ajar dia. Orang ajar kat malam ni. Lama-lama. Alhamdulillah. Yang belakang tu mak dia. Mak saya. Dia dekat. Dia sibuk kat belakang. Mak cakap hai. Hai. Mak dia letakkan blok. Australia. Asal awak tak ada action Australia? Pasal saya dibesarkan di kampung Australia. Dengan kangaroo. Tinggal dengan kangaroo. Kangaroo? Macam awak sini macam sini. Cuma saya tak loncat je lah. Saya ada dengar bunyi bunyi kat belakang kan, orang tak diundang. Lahan-lahan. Biar dia, apa nama dia? Orang kau panas ni, aku. Even this spread out. Sini kau panas? Kau nak nyanyi. Tak nyanyi. Sama je. Tak nak kahwin dengan tu. Tak pun tak tu. Lepas tu korek lah. Siapa guest star-nya sebelah ni? Oh, ni guest star-nya ni yang bukan lima. Bila dia kata dia masak lebih bagus beras malai. Bagus. Lepas tu, macam mana macam ni? Lepas tu, anulah macam ni bodoh. Try. Lepas tu, anulah macam ni bodoh. Nampik kau gaul. Masa-masa. Oh, masa-masa tengok tangan ni. Jangan. Apa tengah buat tu? Cakaplah. Sumpah aku tak tahu ni apa benda. Ni roti bakar. Belau. Nak tengok. Hancur-hancurkan dia tu. Dia macam gini, mesh. Macam family. Apa lama tu kena kena roll? Tak tahu lah, mak saya cakap stop je. Macam mana kena macam mana? Ha? Sini? Ni resipi semua Asmalai. Ini resipi Asmalai. Tak suka Asmalai. Kenapa? Kenapa tak suka? Sebab tak suka. Apa dia cakap tak suka? Tak cuma mak masak sedap daripada dia. Tengok dia dengan ganasnya. Tos kucing. Sementara dia pergi the warden. Solat time nak pergi epok-epok. Gitu. Sikit, habis tolak lawan. Gitu. Oh. All the way. Tak apa lah, baru-baru. Belum all the way. Cik lagi dulu pun lagi tengok belok. Cik kata buat bis? Tak tahu. Cik kata tahu je. Dia tak naik tengok kan, tak pernah nak. Ambil tau. Not interested. Kali mak mentua kau, mak nak epok-epok. Sekejap mak saya buat. Habis. Mak saya kata, aku nak kau masak. Mak buat, dia tak cakap lah. Dia buat. Jahat.